Ya! Dahsyatnya! Okay, ready? Dia senyum. Habislah ni. Hai semua, hari ni Aim nak test orang di Omi TV ni nak tengok betapa terernya mereka dengan bahasa Penang. So di sini Aim ada macam mungkin kita bagi 5 question. Kita mula dengan yang senang dulu, ialah bagi pasal sonok sikit. Dan kita bagi yang susah sikit. Nak tengoklah berapa terernya orang di Omi TV ni dengan bahasa Penang. Jom kita test dia apa? Game, kita nak main game bahasa Penang. Nak tengok berapa terer korang yang bahasa utara. Okay, ready? Saya dah kira 5 soalan ada. Yang mungkin awal-awal ni senang, soalan kelima keempat tu mungkin susah. Terpulang pada kefahaman anda lah, Fai. Soalan yang pertama. Lekah. Apakah itu? Lekah. Apakah itu? Lekah. Apakah lekah? Senang bang. Tu lekah tu cepat. Wih. Dahsyat, Zif. Soalan pertama dengan senang yang menjawab. Cepat. Terer. Okey, soalan pertama dia memang terer dah. Okey. Lekah. Cepatlah sikit. Ya. Oh. Soalan pertama jawab dengan senang. Thank you. Terbaik. Dia cakap apa ini? Semput. Itu dah. Dah ke utara dah. Boleh cakap utara tu. Lekah. Ya. Tahniah Amiran. Okey. Dengan senang dia. Dia dapat. Alright. Cepat. Wow. Lekah. Ya. Oh, terer ni. Okey, dahsyat. Okey. Cepat. Wow, dengan confident dia sebut yang betul. Tahniah. Senang, mudah. Oh, dia punya confident. Yang ni yang kita suka, guys. Cepat. What the hell? Macam senang sangat tau. Ya tak, abang pun cakap senang. Okey, soalan yang kedua. Haprak. Haprak tu macam tak guna. Weh, macam mana? Weh, betul ke orang Selangor ni? Betul ke? Tipu eh? Tak, ada soalan dua lagi kan? Tiga lagi. Macam mana ni boleh tahu? Confident toseh tu eh. Haprak macam, apa dia macam tu ha? Lain sikit, lain. Macam bukan apa dia? Apa? Apalah macam tu. Haprak ni sampai ayat dah ayat eh. Hang, aku minta tolong. Apa pun tak boleh. Hang, haprak je lah. Oh, tak boleh harap. Tak boleh harap pun tak guna. Haprak kau ni. Ya, ha, apa tu? Betul tak? Cara pakai tu betul? Cara pakai tu dah betul dah. Apa tu? Apa meaning dia? Apa maksud dia? Yelah, maksud dia apa? Yang ni dah quiz dia. Nak tanya maksud dia. Tapi haprak maksudnya tak guna. Haprak. Ya. Come on, Mira, orang KL duk sokong belakang. From behind. Crying? Menangis? Crying? Crying? I'm sorry, Amira. Bukan crying. Haprak. Ya, haprak. Semalangan ke? Bukan. Haprak, saya tak tahulah. Alah, okay, saya kira ayat. So saya kira ni salah eh. Satu betul, satu salah eh. Macam apa pun tadi. Apa pun tadi. Haprak macam tu kan. Boleh lah. Kita consider boleh lah. Dia macam tak guna. Apa pun tadi tak guna. Apa pun tak boleh. Okey, boleh. Okey, so far dah 2-2. Balok liat. Apa dia? Balok liat. Balok liat. Bergaduh. Oh, betul. Adakah confirm? Confirm ke? Betul. Confirm. Betul. Bergaduh, eh? Balok liat. Salah. Salah, eh? Balok liat. Pemalas. Weh, apa ni? Tak ada second guess macam tau tu, weh. Betul kau orang sama. Lambat sikit, delay sikit. Oloh. Okay, so far betul dah semua. Cuba sebut. Balok lian. Bukan lian. B-A-L-O-Q. Balok.
balok. L-I-A-T. Liat. Liat. Ya, balok liat. Balok liat. Susah mati. Hah? Susah mati? Balok liat. Balok liat. Pemalas. Hei! Ya! Dahsyatnya! Macam mana boleh tahu? Pernah dengar ke apa? Nah, sebab saya ramai orang kawan-kawan. Okey, okey. Balok liat. Balok liat lah hang ni. Ha, ha, ha! Ha! Betul lah! Apa tu, Fai? Come on, Fai! Cuba kita tafsirkan tu. Apa maksudnya? Cara pakai tu dah betul dah. Intonasi ya. Pun dah betul dah. Tadi, wih, susahnya! Tadi Fai confident, sekarang dia macam... Tukar, tukar, tukar! Balok liat. Dia benda ke? Ya, dia bukan benda. Sikap. Sikap. Ya, sikap. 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 Degil. Ah, minta maaf. Salah. Saya bagi. Salah. Oh, seronok sebab dia betulkan. Okay. Balok liat. Malas. What the hell? Senang juga dia tekan. Wah, ni orang Selangor yang kedua berteka balok liat betul. Alright, nice. Okay. Okay, kita pergi seterusnya. Lagu. Labu. Lagu. L-A-G-U. Lagu. Macam lagu, macam lagu tu. Macam tu. Betul tak? Ya, macam. Betul dah berkata macam. Terror ni. Terror, bagus. Lagu. Ya. Yeah. Lagu mana? Ha, betul. Apa tu? Cara pakai tu betul. Aduh. Lagu mana? Ha. Betul. Tu sangat betul lah. Tu betul. Apa tu? Maksud dia lagu tu apa? Macam mana? Yeah! Macam. Hey, yeah! Yeah! Macam mana boleh tahu? Macam mana? Orang kan selalu yang lagu macam lagu. Dia song, music. Nah. How did you know that? Sebab kau orang kedah kan saya cakap lagu mana kan? Yeah, nice. Okay, lagu. Lagu. Lagu mana? Ha. Lagu mana situ eh? Apa? Macam mana? Yeah. Macam mana? Betul tu. Mana gitu. Ya, dapat. Sekarang 3 soalan betul, 1 salah. Lagu macam. What? Tanyalah weh! Senang dia ni! Serius lah? Serius! Okay. Lagu apa? Bagi, cuba bagi contoh. Tak, kata dia lagu. Kalau bagi contoh, maksudnya dia kena titau sekolah. Semua orang kita tengah-tengah. Lagu, L-A-G-U. Yang terdekat tu, lagu tu macam... Macam... Contoh lah, lagu tu. Macam tu lah. Ya! Banyak kali sebut macam tapi tak sebut macam lagi. Kira betul. Dahsyat. Ni macam tak masuk akal ya. Orang Selangor boleh cakap macam ni yang power. Okey, soalan terakhir sekali. Pancok. Oh, pancok. Pancok tu macam tinggi. Confirm kah? Tinggi ke? Pancok. Pancok ke tinggi? Tak tahu. Okay, tak tahu. Tak tahu. Okey. Saya bagi lihat ah. Cik. Sini ada pancok tak? Tandas eh? Iya. Pancung. Bukan pancung. Anda okey, saya bagi peluang satu lagi lah. Kita kat kedai dulu, kata kedai makan. Cik, dekat sini ada pancok tak? Tak tahan dah ni. Oh, toilet. Yeah. Ni paling besar sekali. The biggest clue. Benda yang manusia guna, lelaki dan perempuan. Di rumah kita share, di luar kita separate, asing-asing. Diasingkan. Kuala. Apa? Kuala. Towel. Ha. Kat rumah share towel ke? Yeah. Kat rumah share towel ke? Dah share dia. Jawapan dia, toilet. Apa lah yang sangat tu? Hai. Betul lah. Pancok.
Dia ada kat semua tempat makan boleh. Nanti ada shopping mall, nanti ada rumah kita pun ada. Meja Alamak, minta maafan. Anda salah. Pancang adalah toilet. Tandas. Ini tak pernah tahu. Haa, ni banyak orang tak tahu. Sebab tu yang paling last, ni paling last sekali. Seluar. It's normal. Oh, sorry lah. Mungkin betul tapi tak. Okay, pancok saya bagi dalam ayat. Cik, pancok kat mana? Jamban ke? Ya, jamban toilet. Alah. Dia kat jamban tapi awak tak dengar. Clue sikit. Clue sikit lah. Benda ni, lelaki dan perempuan dia guna. Kalau di rumah, kita share. Di luar, dia berasingan. Bilik air. Yeah! Pancok. Dia senyum. Dia senyum. Habislah ni. Sebut. Tanda. Ni dia scam kita ni. Sekarang bangun. Ni orang hutan. Dahsyat dia punya camouflage dia. Tahniahlah Zif, tahniah kepada Zif dari Selangor dan Zizi daripada Selangor. Korang berjaya mendapat 5/5 untuk kuis edisi Bahasa Utara. Dan terima kasih juga kepada peserta-peserta yang lain yang dapat join kuis kali ini. Dan guys, jangan lupa tolong subscribe dan like and tulis dekat bawah komen tu topik apa yang korang nak tengok next one. Okay? Assalamualaikum. Bye-bye.